Baiklah, Assalamualaikum and hi semua. So in this video, we are going to discuss topic 6, circular motions. So basically we have two subtopics to be covered. So 6.1, uniform circular motion, and 6.2, centripetal force. Okay, so the linear outcomes for 6.1, so we are going to describe what is the uniform circular motion, and we are going to learn on how to convert between degrees, radian, and revolution. For 6.2, we are going to define centripetal acceleration, and then we are going to discuss on how to solve problems related with the uniform circular motions for both horizontal and vertical motion. Okay, so what is a circular motion? Circular motion is a motion in which an object moves in a circular path ataupun rotate around something. So maksudnya sebelum ni kita memang cerita tentang objek yang bergerak di secara straight line lah. Tetapi untuk circular motion ni memang kita fokus, kita punya perbincangan pada objek yang bergerak dalam keadaan bulatan. So basically kita ada dua, uniform circular motion dan juga non-uniform circular motion. Tetapi untuk level matriculation, we just focus on uniform circular motion. So uniform circular motion itu apa? Motion of an object moving in a circular path tetapi dengan speed yang sama, constant speed. Okay? So, what is the uniform circular motion? So, uniform circular motion is a motion in circular path with a constant speed. Keywords yang pertama, speed mesti constant, but the directions of the velocity is continually changing with time. Tetapi velocity punya arah akan sentiasa berubah-ubah pada setiap titik di bulatan. So, contohlah, kalau kita tengok dekat dalam gambar ni, okay, kita gambar dalam gambar circle ni, so kita tengoklah kalau kita labelkan point A, point B, point C, point D, point E, point F, point G, point H. So what you can see is dia punya arah untuk setiap velocity adalah berbeza-beza pada setiap titik di bulatan tersebut. Itu yang kita katakan the directions of velocity is continually changing with time. Okay? Okay, so ada beberapa important terms lah yang kita guna untuk describe uniform circular motion. Kita ada angular displacement, kita ada linear distance, kita ada angular velocity, kita ada linear velocity, frequency dan period. Okay, so since kita cerita tentang circular motion, okay, motion yang melibatkan objek bergerak dalam keadaan bulatan. Jadi kita ada dua lah penambahan terms yang baru, which is angular displacement, which is kita label dengan theta, dan kita ada juga angular velocity. Kalau sebelum ni kita hanya ada linear velocity, okay, dan kita tambah sikit, okay, kita punya quantity kita menjadi angular velocity dan kita label dia sebagai omega. So, kita start dengan kuantiti yang pertama. Angular displacement tu benda apa? Okay, angular displacement adalah angle undergone by an object from a fixed reference point. Okay, contohnya, okay, objek kita bergerak dari point A to B. Okay, contohlah kita ada, senang kata kita ada pendulum. Okay, kita gerakkan dia. Kita cuba pusingkan dia. Dan pendulum tu berpusing dari point A kepada point B. So, angle undergone by the pendulum itu kita panggil sebagai angular displacement. Okay? Okay, itulah adalah theta. Dan unit yang kita guna untuk kita punya angular displacement adalah radian. Okay, SI unit untuk angular displacement adalah radian. Dan ada beberapa benda penting lah yang kita kena tahu. Untuk satu complete circle, okay, adalah bersamaan, okay, dengan satu revolution. Dan dia juga equivalent dengan 2 pi radian. Dan dia juga equivalent dengan 360 degree. Okey, ada tiga benda lah. Tetapi biasanya, okey, biasa soalan kadang-kadang dia nak menggelirukan student, dia bagi angular displacement adalah dalam unit revolution. So you have to know on how to convert from revolution to radian. So apa yang you tahu adalah satu revolution adalah bersamaan dengan 2 pi radian macam saya cakap tadi. Okey. So tadi ada cakap, saya tulis baliklah, satu revolution adalah equivalent dengan 2 pi radian. Jadi bila kita nak convert dari revolution kepada radian, so kita kena darab sajalah. Darab dengan 2 pi. Okay, kalau dari radian nak pergi revolution, so kita bahagi. Okay.
So, linear distance pula adalah kita just tengok dia punya arc of the circle. So, maksudnya tadi kita tengok angle lah. Angular displacement tu actually dia refer kepada angle. Okay, tetapi kalau linear distance dia hanya tengok length of the arc sahaja. Dan macam mana kita nak kira kita punya linear distance? So, kita akan guna S sama dengan R darab dengan theta. R ni adalah radius of the circle. Okay. Okay, next kita ada angular velocity. Okay, kalau sebelum ni kita ada velocity. So, for dia punya definition untuk velocity adalah rate change of the displacement. Tetapi kat sini untuk terms ni kita ada penambahan angular velocity. So, maksudnya dia punya definition adalah rate change of angular displacement. Okay, so the formula adalah omega. So, ini adalah label untuk angular velocity. Theta bahagi dengan T. Okay. So, SI unit untuk omega adalah radian per second. Tetapi kadang-kadang dekat dalam soalan juga dia boleh bagi dalam bukan unit SI, which is revolution per second, revolution per minute. Okay, nanti kita saya tunjuk sikit macam mana kita nak buat pertukaran unit lah. Kalau dalam soalan dia tak bagi dalam SI unit. Okay. Okay, and then next kita ada period. Period adalah masa yang diperlukan untuk sesuatu objek complete one revolution ataupun one complete circle lah. Okay, masa yang diperlukan untuk objek tu revolve in one complete circle. Okay, so tadi kita ada angular velocity, kita ada theta bahagi dengan T kan. So, theta untuk satu complete circle adalah 2 pi. So, masa yang diperlukan untuk pusing satu circle adalah period lah, which is kita label dengan capital T. So, kita rearrange equation. So, kita ada capital T sama dengan 2 pi bahagi dengan omega. Okay. So, ini antara equation-equation penting yang you perlu tahulah. So, SI unit untuk period adalah second. Okay, frequency pula adalah number of revolution per second. So, maksudnya dalam 1 second ada berapa revolution yang objek tu buat. Okay, so macam mana kita nak kira adalah frequency. Kita label dengan F sama dengan 1 over period. Okay, dan unit dia adalah hertz ataupun second power of negative 1. Okay. An object moving in uniform circular motion cover the same linear distance as in each second. So, maksudnya setiap satu saat kalau contoh objek tu cover 0.5 second, so the next second dia akan cover 0.5 second juga. 0.5 cm juga. Itu yang dimaksudkan. Okay, so macam mana kita nak kira linear velocity? So, kita ada V equals to S bahagi dengan T. So, S ini adalah tadi kita cakap linear displacement kita adalah length of arc kita kan. So, satu complete circle. Kalau masa sekolah menengah you ada belajar macam mana kita nak kira circumference. Okay, lilitan bulatan kita akan guna formula circumference adalah 2 pi r. Sebab tu lah kat sini datangnya 2 pi r. Ni maksudnya panjang sekeliling circumference lah. Orang putih kata circumference. Orang Melayu kata lilitan bulatan tu 2 pi r. And then masa yang diperlukan untuk satu pusingan lengkap adalah period. Okay. So, 2 pi bahagi T ni adalah sama dengan omega. That's why lah V adalah sama dengan R omega. Okay. So, V is directed tangentially to the circular path and always perpendicular to the radius of the circular path as shown in figure. Yang ni biasanya dia suka tanya. Okay, label the velocity of the object. So, velocity mesti sentiasa tangent to the circle. Dia mesti tangent to the circle. Itu dia punya key idea dia. Okay, so dekat mana-mana. So, kalau dia berpusing anti-clockwise. So, kalau objek tu tengah berada di sini. So, ini adalah velocity dia. So, kalau objek tu tengah berada di sini. Inilah velocity dia. So, kalau dia tengah berada di sini. So, velocity dia adalah upward. Okay. So, dia akan always tangent to the circle. Dan juga perpendicular to the radius. Sebab radius akan dalam keadaan macam ni kan. So, perpendicular maksudnya ini you punya radius. So, akan sentiasa 90 darjah lah. Okay, so sekarang kita nak tahu macam mana kita nak convert kita punya angular velocity. Kalau dia beri bukan dalam unit SI. Contohnya lah given omega adalah contoh 3.6 revolution per minute. Okay. So, ini bukan dalam unit SI. Okay, kalau dalam unit conversion sebelum ni, I ajar sebelum ni, awal lagi sebelum topik 1. So, bila ada dua unit yang kita perlu convert, jadi I suruh you jadikan dia dalam bentuk bahagi lah.
So 3.6. So revolution duduk ke atas. Okay, so sekarang kita nak convert kepada radian per second. So minit tu duduk bawah. So kita nak convert dia kepada radian per second. Dan you tahu satu revolution adalah sama dengan, tadi kita dah cakap, dia adalah sama dengan 2 pi radian. So satu revolution kita kena darab. So daripada radian nak pergi revolution kita akan bahagi. So 3 point, sorry. Okay, so 3.6. Okay, so 3.6 darab dengan 2 pi. Okay, so 1 minit nak tukar second, 1 darab dengan 60. So you tekanlah you punya calculator. 3.6 darab dengan 2 pi bahagi dengan 60. So you akan dapat 0.376 radian per second. Okey, itu kalau dia beri dalam soalan adalah revolution per minute. Kadang-kadang contoh dia bagi omega, okey, dia bagi 4.0 revolution per second. Okey, so sama juga. Okey, kita akan letak 4 revolution dekat atas per second, tetapi this time kita hanya nak tukar revolution sahaja. Second tu sebab dia dah memang dalam unit second. So kita biarkanlah. So 4 darab dengan 2 pi per second. So biar je lah. So kita akan dapat 8 pi radian per second. Okey, ini antara benda yang penting lah dalam topik 6 ni yang you kena mahir. Okey. Okay, velocity and speed in uniform circular motion. Macam I cakap tadi, velocity adalah keep changing. Sebab apa beza velocity and speed? Speed ni dia hanya ada, kita just border tentang magnitude dia sahaja. Tetapi bila velocity, kita tengok both magnitude dan juga direction. Sebab dia vector. Okay, kita tengok apa beza dia. Okay, so bila kita cerita tentang speed, kita just border about the number ataupun yalah, the value je lah. So dekat mana-mana, kalau kita let's say lah diberi adalah 10 meter per second. So dekat mana-mana dia punya nilai ataupun the speed is 10 meter per second. But how about the velocity? So kalau dekat point ni you ada ke kiri, yang ini dah ke arah lain pula. So contohlah, paling senang kita ambil pada point yang sama lah. Contoh pada point ini, pada point A dia ke kiri. Pada point B, velocity you ke kanan. So contohlah ini you letak sebagai negative 10 meter per second. So yang ini you akan ada sama dengan positif 10 meter per second. Itu yang paling jelas lah, senang nampak. Satu ke kiri, satu ke kanan. So bila velocity kita akan interested with the direction. Ke mana? Ke atas, ke bawah, ke kanan, ke kiri. Okay, so is the speed changing? No, the speed is not changing because the magnitude is constant. Dekat mana-mana, kalau diberi nilai adalah 10, dekat mana-mana pada circle itu, dia punya speed tetap 10. But how about the velocity? So the velocity is changing. Okay, sebab because of the direction. Sebab kita dah cakap velocity of for uniform circular motion always tangent to the circle. So we bordered about the direction. Okay, so yes, velocity is changing because velocity is a vector and the direction is changing at every point on the circle. Okay, so that's all for subtopic 6.1. Thank you.